Hi, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Alright. Okay, jap eh. Alright, okay. Now, so, hari ni. Okay, hari ni kita... Saya nak share, alright, macam mana selalulah, kan selalunya orang akan... Okay, sebelum kita start lah eh, sebelum kita start. So, semua sihat ke? Semua sihat eh? Alright, semua saya berharap semuanya berada dalam sihat dan sejahtera lah. Okay, selamat berpuasa. Kejap lagi pun dah nak buka kan, pukul 2. Baru pukul 2.30. Let lu lama lagi. Tak ada, kejap sangat. Alright, so hari ni saya nak share. Selalu kita dengar macam mana, selalu sangat kita dengar macam mana nak study awal, macam mana nak study, macam mana, dan semua tu memerlukan preparation yang awal. Tetapi kalaulah, selalu kan macam korang kan ada exam yang berderet. Okay, study awal tu adalah sangat-sangat bagus dan sangat-sangat digalakkan. Saya tak kata study awal tu tak bagus. Study awal tu adalah yang paling afdol, orang kata. Study awal tu adalah yang paling afdol. Tetapi hari ni saya nak share macam mana kalau kita nak study last minute. Macam mana kita nak study last minute. Sebab selalunya saya faham, mostly korang akan exam. Okay, korang akan exam macam hari ni exam, petang exam, besok exam. Betul tak? Benda tu berdiri. So, bila masa nak study tu? Kan? Selalunya korang akan more focus dekat paper yang pertama. Betul tak? So, paper-paper yang lain dah, dah assalamualaikum, dah awak dah tinggal lah masa tu. Lepas tu dah lama dah lupa apa yang awak dah study. Okay, apa yang awak dah study sebelum-sebelum ni, semua awak dah jadi lupa. So, macam mana kita nak recall balik benda tu? Okay, macam mana kita nak recall balik benda tu supaya awak akan ingat dengan lebih lama? Alright, dan macam mana kita nak prepare dengan lebih cepat, ataupun kita nak prepare untuk exam yang berderet. Prepare last minute, last minute preparation. Benda tu yang saya nak share hari ni. Kan, benda tu yang saya nak share hari ni. Last minute preparation and last minute study. Selalu, saya nak tahu sebab saya pun adalah seorang student. So mostly memang korang akan mengeluh macam Bila nak study ni kan, dengan exam berderet semua benda macam ni, macam mana nak study? Betul, benda tu benda biasa. Semua orang pernah lalu benda tu. Saya pun pernah lalu benda tu. So macam mana? So hari ni lah yang saya akan share how nak study last minute. Alright, nak study last minute. Okay, benda yang pertama memang wajib, dan sememangnya wajib awak kena study awal. Alright, itu yang pertama lah. Okay, jangan rasa study last minute. Okay, ni adalah study last minute yang memang korang tak payahlah nak study awal. Kan, tak payah, tak perlu nak study awal. Tak, mungkin macam tu. Okay, study last minute maksudnya awak nak recall balik apa yang awak akan, apa yang awak dah belajar sebelum-sebelum ni. Kan? Dan selalu sangat, selalu bila masuk dewan exam je, awak dah jadi lupa. Awak dah jadi lupa dengan semua benda. Betul? Awak dah study dah. Awak dah study macam-macam. Awak dah study macam-macam. Lepas tu bila nak exam, lagi pula exam yang berderet kan. Tiba-tiba, contoh hari ni exam fizik, besok admat. Tak pun hari ni fizik, petang tu admat. Ui, bila nak study, bila nak record. Confirm yang study yang selepas tu awak akan jadi lupa. Confirm. Tak adalah confirm. Ini silap, kamu akan ingat hanya by 50%. Lagi 50% awak dah lupa dah. Alright. So macam mana kita nak study, kita nak ingat dengan lebih lama, dan juga macam mana kita nak prepare last minute. Okay, macam mana kita nak prepare last minute tu. Alright, benda yang pertama yang saya nak share untuk study last minute. Untuk study last minute ni adalah yang pertama, bila awak dah study. Because semua ada member kan, betul tak? Semua ada member kat sekolah. Ada member baik, member musuh, segala macam je lah. Semua orang ada member. So gunakan member tu untuk awak buat study group. Untuk awak buat study group. So bila awak buat study group, okay, bila awak buat study group, awak macam ni. Kalau zaman saya dulu, zaman saya belajar dulu, okay, zaman saya belajar dulu, kita orang buat study group. Contoh fizik 4-4 ada 5 bab. Okay, 4-4 ada 5 bab, 4-5 ada 5 bab. So kita perlukan, kita ada total ada 10 bab. Betul. So
tak apa, sejarah. Sejarah tu ada berapa bab? Contoh sejarah ada 5 bab lah contoh eh. Contoh sebab sejarah benda ni benda yang awak kena hafal, benda yang awak kena ingat, benda yang awak kena baca, betul? So, apa yang awak kena buat adalah, ni contoh saya lah eh. Saya dulu saya buat macam ni. Ada ramai-ramai, contoh kita ada 10 orang, seorang satu bab. So, seorang satu bab apa maksud dia? So, maksudnya bila awak ramai-ramai, seorang tu dia akan bercerita balik satu bab, satu bab. Awak cerita balik satu bab, awak cerita balik satu bab. So, benda tu dah jadi discussion. Okay, dah jadi discussion. Kalau ada benda yang salah, awak betulkan. Kalau dia ada yang salah, awak yang betulkan. Kalau awak yang salah, dia akan betulkan. Tu function member. And tu function member. Just, bukan just untuk orang awak. Kita berjaya sama-sama, kita lalu sama-sama, kita hadap sama-sama. Itu member. Alright? Itu adalah BFF lah orang kata kan. Kata orang sekarang, BFF. Apa? Best friend forever kan? Alright. Tetapi, ada juga keburukan study group ni. Okay? Ada juga keburukan study group ni. Apa keburukan dia? Bila keburukan dia study group ni adalah, bila study group tu dah menjadi group yang berbual-bual, dia dah drag masa, berlerit, bercerita. Kau tahu tak malam tadi aku lepak, macam-macam tu. So benda tu dia dah jadi drag. So bila dia dah drag, dia dah jadi, awak dah tak sadilah. Kan? Macam semalam saya share macam mana kita nak study, iaitu dengan pilih cari tempat yang sesuai. Semua itu kalau seorang-seorang. Okay, yang kali ni saya nak pergi kepada study group. Alright, so benda tu boleh jadi cons ataupun boleh jadi awak punya disadvantage, keburukan dalam study group. Ketika bila awak dah berborak, dah bersembang, ialah bersembang dengan member kan. Macam bersembang memang sampai tahun depan pun tak habis. Betul, benda tu dah jadi belerik, so awak pun tak study. Alright, so bila nak buat study group, make sure semua orang dah study. Seorang pilih satu bab and kita bercerita sama-sama. Kan, pernah buat tak benda tu? Pernah buat tak? Ha, kalau pernah buat memang terbaik. Benda tu memang best. Saya rasa memang best lah. Memang bagi saya best. Okay, yang kedua. Okay, yang kedua adalah bila, okay, awak dah baca, awak dah study awal-awal. Betul lah, awak dah study awal-awal, awak dah baca dah, dah menghafal, dah baca semua kan. So, dah baca-baca-baca. Bila ada exam yang berderet, awak dah tak perlu dah nak baca semua tu. Okay, awak dah tak perlu dah nak baca semua-semua tu. Awak just baca sikit-sikit-sikit-sikit je. Jangan baca semua. Sebab kalau awak baca semua, awak dah memerlukan awak memerlukan masa yang sangat panjang. So, awak dah membuang masa dekat situ dengan benda yang macam awak dah study balik. Awak dah study dah. Kan? Awak dah study dah. Awak dah study. Lepas tu, awak baca balik benda yang awak dah study tu. Tapi, awak baca macam betul-betul awak baru-baru nak study. So, bila awak baru nak study, awak baca macam tu. So, awak dah tak ada masa. Awak tak boleh nak cover bab lain. Instead of awak boleh baca 10 bab, awak hanya boleh baca 2 bab saja. So, dah tak ada masa. Kan rugi masa dekat situ. Betul tak? So, sebab tu bila awak nak baca macam ni, baca sikit-sikit. Okay, contoh. Satu bab. Spend satu dalam 40 minutes. Alright? 4 minit. Dalam 40 minit. Awak baca 40 minit. Habiskan satu bab. Habiskan satu bab ni dalam masa setengah jam. Saya rasa setengah jam awak baca poin-poin. Baca ingat balik. Oh, macam ni. Oh, ni macam ni. Ni macam ni. Flow dia. Flow dia tu yang awak kena tahu. Baca-baca-baca. Then, rehat. Baca-baca. Then, rehat. Rehat 15 minit atau setengah jam. Alright, sebab otak kita macam semalam saya share, otak kita ni tak mampu nak fokus dalam masa yang lama. Otak kita ni hanya boleh fokus dalam masa berapa? Setengah jam je, setengah jam 30 ke 45 minit saja. Alright, so sebab itulah awak kena rehat untuk dapatkan otak yang segar. Okay, saya banyak bawa sebab saya tak tengok apa ni, live saya. Sebab saya tak ada pandang kat belakang kan. So kalau ada komen, boleh letak dekat bawah tu, saya akan baca kat sini lah. Alright. Okay, itu adalah point yang kedua. Alright, so disiplin. Disiplin adalah sangat-sangat penting. Baca sikit-sikit, rehat. Tapi make sure baca sikit-sikit tu masuk lah. Kalau baca sikit-sikit tak masuk, tak function. Kan? So, tapi yang penting awak dah belajar dah awal-awal. So, bila awak dah belajar awal-awal, masa dah exam yang berderet tu, awak dah boleh just revise. Oh, ni macam ni. Oh, macam tu maksud baca sekejap. Revise sikit-sikit. Macam satu page tu sekat 2-3 minit awak boleh tengok. Okay, macam ni. Oh, ni macam ni. Oh, ni macam ni. Itu. Kalau awak baca macam baru-baru first nak belajar, yang pertama dia akan makan masa awak. Okay. Yang kedua dia akan macam mana orang kata, awak akan jadi lebih panik.
Sebab awak rasa macam, eh ni benda ni, eh ni benda ni, betul apa awak pun hafal, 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 hafal. So bila awak dah fokus dekat benda tu, benda lain awak akan lupa. Itu keburukan kalau dah, dah apa ni, dah last, terlampau last minute awak baru nak study. Last minute study bukan maksud awak baru nak study, lagi 10 minit nak exam, 10 minit nak study. Bukan. Last minute study adalah awak dah study dah awal-awal. Awak dah study dah awal-awal, awak cuma nak revise je balik. Revise sikit-sikit-sikit-sikit, cukup. Rehat. Rehat adalah sangat-sangat penting. Okay, rehat adalah sangat-sangat penting. Itu yang pergi kepada poin yang ketiga. Poin yang ketiga adalah awak kena berehat. Dapatkan rehat yang cukup. Okay, bila awak dapat rehat yang cukup, otak awak segar, so otak awak akan lebih ingat apa yang awak dah belajar. At least, kita manusia memerlukan tidur 8 jam satu hari. Betul? Kan, 8 jam satu hari kan? So, kena tidur. Okay, contoh masa, janganlah masa 8 jam tu awak pergi main game, lepas tu tidur pun 3 jam, 2 jam, lepas tu kata masa tak cukup. Salah siapa? Bukan salah siapa, salah awak juga. Alright? Dan selepas tu pula, bila awak dah macam orang kata, apa tadi? Bila awak dah study, kan? Awak dah study, kalau awak ada rehat, awak nak rehat dalam masa 15 minit tu, ataupun setengah jam. Dalam masa rehat setengah jam tu, tidur. Sebab bila awak dah tidur, otak awak akan jadi lebih segar. So, bila otak awak lagi segar, awak akan lebih ingat. Kan? Okay. Settle pasal, okay, yang penting tidur. Tidur sangat-sangat penting. Mendapatkan rehat yang cukup. Kena rehat cukup-cukup. Untuk exam bukan bermakna awak dah benda midnight all, kan? Maksudnya awak dah, awak study bagai nak gila, study, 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 tak ada rehat. So bila awak tak ada rehat, benda ni terjadi kat saya dulu, eh. Mungkin jadi kat awak juga, mungkin ada pernah terjadi kat awak juga. Di mana bila awak dah terlampau penat, awak dengan tak tidur, study tak tidur, study tak tidur, tak tidur sebab study. So bila awak dah masuk dewan exam, awak terlampau penat. Dewan exam pula jenis yang sejuk. Betul. Dewan exam pula jenis yang sejuk, aircon kuat, kan. So dari situ awak akan rasa macam sedapnya tidur, kan? So awak pun, bila awak dah start macam tu, otak awak, mood awak akan down teruk. So awak akan mostly lupa benda yang awak dah study. Takut, kan? So tak nak macam tu. Dapat karya cukup. Study smart and study hard. Alright, study hard and study smart. Bukan or, bukan not study hard, eh. Study hard and study smart. Okay, clear. So itu adalah poin yang ketiga. Lepas tu poin yang keempat. Okay, poin yang keempat apa pula? Poin yang keempat adalah dia orang kata sharing is caring. Itu poin yang keempat. Sharing is caring. Apa maksud sharing is caring ni? Maksudnya macam kat study group tadi, awak dah baca satu bab, dia baca satu bab, kawan awak lain baca satu bab. So kita sharing, kita share masing-masing. So macam ni, oh benda macam ni, oh benda macam ni, oh macam ni, boleh macam ni, boleh macam ni. So benda tu awak share antara satu sama lain. Awak share. So bila awak share, awak rasa, orang kata macam sedekah. The more you give, the more you get back. Betul lah. The more you give, the more you get back. Lagi banyak awak kongsi, lagi banyak awak dapat balik. Lagi ingat awak. Sebab apa, otak kita akan ingat 90% practical and 50% je kalau awak membaca. Kalau awak praktik, kalau awak share, awak akan ingat lebih banyak. Macam tu. Alright, lepas tu kalau jenis yang hi Esther, hi Farah. Alright. Dan lagi satu. Lepas tu awak nak baca, lepas tu kalau tak ada member. Macam mana pula? Sorry. Tak terjatuh. Alright. Okay, poin yang keempat. Okay, poin yang keempat. Kalaulah awak macam orang kata, macam mana kalau saya tak ada member? Macam mana kalau saya tak ada kawan? Jenis orang yang duduk rumah je, macam mana? Okay, ada cara dia. Okay, cara dia adalah awak ada cermin kat rumah, kan? Ada cermin kat rumah, kan? Jangan rasa benda ni, weh, benda cakap sorang-sorang, cermin benda-benda ni, kan? Okay, jangan cakap macam tu. Okay, sebab bila awak tengok cermin, okay, bila awak tengok cermin, awak bercakap dengan diri awak sendiri. Bercakap. So, maksudnya awak dah study, kan? Awak dah study, awak cakap dengan diri awak. Contoh, oh yang ni apa ni, F sama dengan A ke apa, you take it. Awak tahu tak, cakap dengan cermin,
Awak tahu tak hukum Newton ada tiga? Yang pertama adalah inertia. Inertia tu adalah kecenderungan suatu objek untuk mengekalkan kedudukan dalam keadaan pegun ataupun laju malar pada satu garis lurus. Bagi tahu balik dekat member awak. Member awak maksudnya awak sendirilah dekat cermin je lah kan. Lepas tu yang kedua, okey, hukum Newton yang kedua pula adalah F sama MA. Hukum Newton yang ketiga, apa benda yang pergi mesti datang balik. Apa benda yang ke depan mesti ada yang ke belakang. Macam tu. Cerita balik semua benda tu dekat diri awak sendiri dalam cermin tu. Itu kalau dah tak ada member. Tapi benda tu adalah sangat-sangat bagus. Sebab takkan awak nak sentiasa kacau kawan awak. Betul kan, kawan awak pun nak study juga, awak pun nak study juga. So kalau tak ada macam tu, awak just cakap je lah. Awak just cakap dengan diri awak macam tu kan, cakap dekat tempat cermin, oh macam ni, oh formula ni macam ni. So mana datang P sama rho GH ni? So kalau P dengan rho GH, itu adalah formula yang macam cair. H tu kedalaman. So lagi tinggi lagi banyak kedalaman, lagi tinggi pressure kita. Oh macam tu. Buat macam tu. Sebab apa? Jangan rasa diri tu macam segan nak cakap dengan diri sendiri pun segan. Eh janganlah macam tu kan. Kita nak study. Betul. Kita nak study. Lepas tu kalau awak rasa benda tu macam kurang siuman, nanti kan, kalau siapa yang ambil fizik, right, siapa yang ambil fizik Form 5 SPM, ada belajar tajuk elektromagnet tak? Kan, ada belajar tajuk elektromagnet tak? Yang apa, genggaman tangan kanan, left hand Fleming rule, right hand Fleming rule. Okay, bila dalam exam, awak akan nampak banyak sangat gelagat macam dia jadi macam tu. Nanti awak tengok lah masa dalam exam nanti. Nanti awak akan tengok lah dalam exam. Memang ramai macam macam ni. Benda tu awak akan tengok sekali. Alright. Okay. Dan selepas tu pula, kalaulah awak dah bercakap dengan cermin, awak nak bercakap lagi, cakaplah dengan mak awak. Walaupun mak awak tak faham, walaupun mak awak tak dengar, cakap je dengan mak awak. Mak, tahu tak kalau kita nak tumbuk apa ni, kalau kita nak tumbuk cili dekat losong batu ni, kita kena impulse, daya impulse dia kena tinggi. So bila kita nak daya impulse yang tinggi, kita kena kurangkan ataupun pendekkan dia punya masa impact. Kena laju. Tak. Maksudnya bila kita tumbuk laju tu, maksudnya masa impact ni adalah kecil. So kalau masa impact tu tinggi, kalau masa impact tu panjang, masa tu panjang sangat, so daya impact dia rendah. So bila daya impact rendah, macam mana cili tu nak ditumbuk? Cili tu tak pecah. So mak awak macam, apa benda gila nak aku sorang ni? Macam tu. Tapi tak apa, benda tu awak bercakap and awak kaitkan dengan real life situation. Betul. So bila awak jadi macam tu, awak akan rasa happy. Awak akan praktikkan apa yang awak buat. Kenapa? Kan macam saya tadi kata, beberapa kali saya dah cakap ulang, otak kita akan ingat 90% apa yang kita praktikkan, apa yang kita keluarkan balik. Alright. Kalau kita membaca je, kita hanya ingat 50% saja. Kalau kita keluarkan balik, kita akan ingat 90%. Benda tu fakta, itu adalah facts. Okay. Lepas tu kalau dah habis cakap dengan mak pula, pergilah cakap dengan kucing. Kalau siapa ada bela kucing, cakap dengan bela kucing. Nama kucing tu apa? Abu. Abu, kau tahu tak? Kalau kau terjun daripada sini, kalau kau tak bengkokkan kaki, kaki kau patah tau. Sebab daya impas dia tinggi. So bila kau bengkokkan kaki, kau memanjangkan kau punya masa impact. So daya impas kau rendah. So bila daya kau rendah, tak adalah sakit kaki tu. Kau macam, awak pun cakap dengan kucing awak macam tu. Kucing pun macam, potiah dia ni. Okay. Tak ada kucing, cakap dengan hamster. Dengan hamster pun boleh, tak ada masalah. Janji awak bercakap, buat ulangan. Okay, buat ulangan. So bila awak buat ulangan, awak akan lebih faham, awak akan lebih ingat. Itu maksud dia, buat ulangan. Okay, lepas awak buat ulangan, kalau dah tak ada benda nak bercakap dengan sesiapa, semua ada Facebook, semua ada Instagram, semua ada Twitter. Betul. Share dekat situ. Tahu tak ni. Share dekat situ. So bila awak share, dalam masa yang sama awak ingat. Awak ingat balik. Yang kedua, awak memberi faedah dekat orang lain. Member yang malas nak study, scroll Twitter, scroll Instagram je kan, dia pun ternampak awak punya post. So bila dia ternampak awak punya post, dalam masa yang sama awak dah tolong member awak untuk study sekali. Nampak? Kan, amalan tolong-menolong tu kan bagus. Ya kan. So itu adalah
apabila awak bercakap dengan diri sendiri. Okey, tips yang kelima. So, tips yang kelima adalah awak tak matilah benda kalau dah macam last minute. Kan, kalau benda dah macam last minute. So, bila last minute, takkan awak nak baca semua. Betul. So, awak kena jumpa dengan cikgu. Tak pun kalau awak tak jumpa cikgu pun. Tak jumpa cikgu, cikgu masa dalam kelas mesti akan bagi clue. Betul tak? Contoh, so clue dia senang je. Kalau macam cikgu tu asyik ulang benda tu je, chapter tu je banyak, itulah yang masuknya. Kan? Baca clue. Kalau awak tak jumpa clue apa dia, apa benda yang masuk, tanya. Malu bertanya, sesat jalan. Betul. So, tanya cikgu tu. Cikgu, saya dah study tapi saya nak study last minute ni, nak buat preparation. Chapter apa yang saya perlu tekankan? Chapter apa yang perlu saya belajar lebih? So, mesti cikgu awak akan tolongnya. Dia akan bagi, okay, baca chapter ni, baca. So, awak baca je lah chapter tu. Baca, pilih tajuk yang penting untuk awak baca. Kalau baca semua, memang tak sempat, mau makan masa sebulan kalau nak katakan satu buku yang tebal tu. Betul. Okay, kadang-kadang cikgu pun memang takkan bagi tahu semua dalam kelas. Sebab tu awak kena jumpa. Bila awak jumpa personal dengan cikgu, cikgu akan pilihkan bab-bab mana yang awak kena study. Sebab cikgu faham awak. Cikgu selalu tengok apa ni, cikgu korang, cikgu kelas, cikgu sekolah, selalu tengok markah-markah korang. So cikgu tahu mana yang kau lemah, mana yang korang power. Macam tu. Selalu jumpa dengan cikgu, dapatkan clue, dapatkan tips. Macam tu. Alright, so kalau awak nak baca semua memang tak done lah. So, kena baca clue dia. Alright, itulah tips-tips yang kelima. Okay, tips yang keenam. Tips yang keenam adalah awak putuskan hubungan. Hah? Putuskan hubungan apa ni? Okay, putuskan hubungan. Bukan putuskan hubungan dengan boyfriend, girlfriend. Okay, bukan putuskan hubungan dengan BFF awak. Tidak, bukan macam tu. Selalu kan, selalu dalam drama, saya selalulah tengok orang-orang apa dalam drama sebabkan nak exam. Okay, bila nak exam je, kita break lah sebab saya nak fokus dengan exam. Allah, sedihnya. Kan, selalu macam tu, betul tak? Okay, bukan macam tu. Maksudkan putuskan hubungan sekejap je. Maksudnya putuskan hubungan dengan apa? TV, PS4, PC, segala game yang awak main tu. Kan, segala-gala benda tu, benda yang distract awak. Phone, putuskan sekejap. Maksudnya bila awak study, benda tu letak tepi. Masa exam, benda tu tutup. PS4 tu tutup, letak tepi. Jangan nak tengok-tengok lagi dah. Jangan nak buka-buka lagi dah. Letak tepi siap-siap. Alright, so bila macam tu, dah tak ada distraction. So bila tak ada distraction, barulah awak boleh fokus dengan lebih baik untuk awak study. So kalau lah tak tahan sangat, tangan menggigil, saya menggigil sangat nak main PS4 ni, saya menggigil sangat ni, masa rehat sebelum tidur tu mainlah sekejap, 15 ke setengah jam ke 30 minit cukup lah kan, main sekejap. Tak pun tangan menggigil sangat ni nak pegang phone ni, tak boleh ni, tangan nak menaip je ni kan. Masa rehat 15 minit kan, saya kata tadi rehat 15 minit ke setengah jam, masa tu mainlah sekejap. Maksudnya masa awak study, benda tu letak tepi, jangan usik. Itu maksud saya. Okay, alright, so putuskan sekejap je, tak lama pun. Okay, tak lama pun, sekejap je. Okay, saya nak tolong awak. Okay, kita nak tolong awak, tapi kita kena tolong diri sendiri. Saya cuma boleh tolong awak macam ni lah, bagi tips, tapi yang menentukan adalah awak sendiri. Alright, okay, lepas tu yang ketujuh. Ingat ni, yang ketujuh adalah, alright, bila awak dah study, alright, bila awak dah study banyak-banyak, penuh dah. Sekejap eh, alamak, ada benda ni. Okay, bila awak dah study macam-macam, penuh dah otak ni dah penuh dah study. Macam saya kata tadi, otak hanya akan ingat 50% apa yang awak baca, 90% apa yang awak keluarkan. Betul? 90% apa yang awak keluarkan. So, bila dah banyak sangat benda dalam otak, keluarkan dia dengan apa? Buat latihan. Nama pun last minute, so baik korang banyakkan buat latihan dari membaca.
Okay, banyakkan buat latihan dari membaca bila last-last minute ni. Sebab kalau korang nak habiskan buku teks, buku apa ni, buku rujukan yang tebal-tebal tu, memang assalamualaikum lah, memang susah lah awak nak ni kan. Nak apa, nak ni balik, nak revise balik, nak baca balik sesuatu, memang lambat. So kena buat latihan. Bila dah last minute ni, buat latihan. Lepas tu nak cari buku, buku apa yang bagus, buku yang ada solution kat belakang dia. Dia tak bagi jawapan je, dia bagi solution. So awak boleh baca dari situ, ingat balik dari situ. Oh macam ni, oh macam ni, oh macam ni. Lepas tu lagi satu, awak kena biasakan diri awak macam mana soalan exam. Macam mana soalan exam, rahsia, trial, buat benda tu. Sebab bila kalau awak tak buat benda tu, selalu buat ada soalan-soalan yang, contoh kan, selepas satu tajuk akan ada soalan-soalan kecil-kecil kan. Soalan kecil-kecil tu adalah soalan yang mudah. SPM dengan trial tak macam tu. Jangan, saya tak nak nanti bila masuk SPM atau trial, awak akan jadi lebih takut, panik. Uish, apa dia ni? Uish, apa dia ni? Macam mana ni? Awak jangan panik lah. So, banyakkan buat soalan-soalan pasir, trial dan sebagainya. Soalan kebat, jangan rasa soalan kebat tu susah. Okay? Soalan kebat sebenarnya senang. Kalau saya buang tulisan kebat kat tepi tu, semua boleh buat. Saya letak je soalan apa, tulisan kebat kat situ, semua tak boleh buat. Mindset, itu namanya mindset. So, kebat, jangan rasa kebat tu susah. Kebat tu senang je sebenarnya. Cuma awak kena baca betul-betul dia punya cerita. Clear? Clear, eh? So, awak kena ingat isi-isi penting, tajuk-tajuk dia semua, okay? Latihan-latihan tu buat balik, buat sikit-sikit. Lama pun last minute, memang kena buat latihan. Kalau awak dah baca, memang tak done. Alright? Okay, dan selepas tu pula, okay, dan selepas tu adalah tips yang ke-8. Tips yang ke-8 adalah dengan menghafal. Ha, hafal? Hafal apa pula ni? Tadi dah hafal, nak kena hafal lagi. Hafal maksudnya hafal poin. Poin-poin penting. So maksudnya awak dah belajar betul-betul, awak dah belajar semua benda. Awak dah belajar banyak benda, awak dah belajar. So maksud saya hafal adalah daripada poin-poin yang penting tu, tahu akronim tak? Tahu akronim? Awak kena buat akronim pula. Cipta satu akronim. Contoh, kalau nak hafal warna pelangi, apa dia? Michael Jackson kena halau balik India Utara. Macam tu. Eh, benda tu kita pakai tahu dalam tajuk gelombang fizik form 5 bab 1. Benda tu awak belajar juga. Right? Kita nak tahu warna-warna pelangi. Kadang-kadang ada je yang dah lupa, padahal benda tu dah jam 6 punya je. Dah jam 4, 5, 6. Dah jam 4 je dah belajar dah benda tu. Kan? So, itu adalah nama dia akronim. Dan yang kalau macam fizik, kalau fizik nak buat akronim apa? Kan tahu tak bab 5? Bab 5 yang kita ada lens. Betul? Kita ada lens yang ini ada 2F. Tu ni ada F, kan? Yang banyak-banyak tu kan, lensa tu kan. Ni adalah RID, RIS, RIM, VUIM dan VUM. Kan? Selalu kan ada benda ni kan. Oh, benda ni nak kena hafal lah benda ni. Buat satu akronim. RID, RIS, RIM, VUIM, VUM ni. RID, RIZWAN, RIS, RISAU, VUIM, VUIM, VUM ni macam bunyi harimau tu lah. RIZWAN, RISAU, RIMAU, VUIM, VUM. RIZWAN, RISAU, RIMAU, VUIM, VUM. VUIM, VUM tu macam harimau tu mengaum je lah. So bila harimau tu mengaum, bunyi dia VUIM, VUM, pelik sikit. Tapi benda tu dah membantu awak untuk menghafal dengan lebih cepat. Oh, RIZWAN, RISAU, RIMAU, VUIM, VUM. Kalau awak macam, oh apa ni, real inverted diminished, real inverted same size, real inverted magnified, virtual upright infinity magnified. Benda tu panjang. So bila panjang, nanti awak lupa. Confirm, confirm. So tak nak macam tu. Buat satu akronim. Macam-macam awak boleh buat kan. Macam-macam awak boleh buat. Alright. Dan bila awak dah belajar satu-satu point tu, bila awak dah buat akronim, lepas tu selain akronim juga, awak boleh kaitkan dengan benda-benda yang kelakar. Walaupun orang rasa hamba, walaupun orang rasa hamba, tapi bagi awak kelakar, buat benda tu. Contoh, contoh apa ya? Nak bagi? Kalau kalau kereta dia melekat, kalau kereta tu tiba langgar, brrr, awak buat cerita. Kalau kereta dia langgar, brrr, dia melekat. So melekat dekat sama-sama. So dia dekat sama-sama, dia adalah pelanggaran tak kenyal. Dia melekat. So boleh sini satu je.
benda tu, okay, otak kita akan attract, akan attract dengan, akan attract dengan apa? Akan attract dengan apa yang kelakar, apa yang funny, apa yang menarik. Otak kita akan attract apa yang menarik. So buatlah cerita tu menarik. Ha, buat cerita tu menarik. So bila awak buat cerita menarik, awak akan lebih ingat. Kan macam ni. Rizwan risau rimau vivum. Walaupun memang tak ada, tak ada bunyi harimau pun kat sini, tapi benda ni vivum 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 macam harimau tu mengaum jelah. Kan Rizwan risau rimau vivum. Ni chapter 5. Chapter 5. Chapter 5 cahaya form 4. Ha, ramai yang awak tak suka pasal cahayanya senang je sebab dia banyak benda, dia banyak terms yang awak kena faham. Banyak terms yang awak kena tahu. And lagi satu, buat sticky note. And buat sticky note kecil-kecil. Okay, warna ni untuk chapter 1, warna ni untuk chapter 2, warna ni untuk chapter 3. Buat macam tu. Bila buat macam tu, sebab otak kita akan terangsang dengan pelbagai warna. So bila otak kita terangsang dengan pelbagai warna, dengan, and otak kita juga akan terangsang dengan gambar. So bila kita tertarik dengan gambar, kita akan lebih ingat lah. And the sticky note tu kecil, tulis point cukup. Dan poin-poin-poin kecil-kecil cukup. So nanti kita akan teringat dengan sendirinya. Ha, kan? Yep. Okay. And lagi satu, last but not least. Alright. Bukan nak kata study last minute adalah bagus dan study awal-awal tak bagus. Okay. Study awal adalah sangat-sangat penting. Study last minute maksudnya awak dah study awal, cuma nak revise kejap je, nak revise sikit je. Bukan maksud study last minute awak baru nak study semua. Tak. Study last minute maksudnya awak nak revise balik. Jangan salah anggap kat situ. Kata, "Oi, cikgu berkata study last minute lagi bagus." Tak, bukan. Bukan macam tu. Study last minute adalah maksudnya awak dah study awal, awak nak revise balik sikit-sikit-sikit je. Kan? Kan? Itu. And lagi satu. Okay. Paling penting, rehat yang cukup. Dapatkan rehat yang cukup. Otak kita pun perlu berehat. Ha, okay? Okay. So, kalau tak ada apa-apa, harap dapat membantu and share benda. Mungkin tips ni akan berguna untuk kawan-kawan yang lain. Share dengan kawan-kawan lain macam mana. Okay, ajak member buat study group semua kan. Alright. So, kalau tak ada apa-apa, itu sahaja daripada saya, Cikgu Bert, tips untuk study last minute. Alright, itu sahaja. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye.